Hai, sekarang saya nak buat satu review tentang lampu Astrolux EC01 ni. Dia datang dengan kotak ni. Okey, kita keluarkan barang-barang dia. Dan ni kita dapat satu user manual. Boleh tengok cara kerja dia. Dan banyak lagi untuk ni. Cara dia punya setting tu. Okey. Dan datang dengan sekali satu lanyard dengan 2 extra o-ring. Sekarang tengok lampu dia. Dia ada bateri indicator kat sini. Dan buatan, dan dia pakai type C punya cas. Saya suka dengan type C ni sebab dia laju nak cas bandingkan micro. Dan ni dia lampu dia ni, tengok tekstur reflector dia, reflection dia. Dan untuk LED dia pakai Cree XHP 50.2. Tengok bezel dia ni. Okey. Okey, tu je. Saya nak buka. Spring dia ni. Lepas tu dia ada battery adapter ni untuk saiz 18650. Dan dalam dia dia yang bagus. Okay, sekarang untuk lampu ni saya akan gunakan bateri Olight 21700 5000 mAh ni untuk test lampu ni. Okey, dia dah menyala. Untuk nyalakan dia, tap sekali. Dan dia start dari ramping ya. Lampu ni dia ada 5 setting. Setting pertama ramping, setting kedua step, dan ketiga battery check, yang kelima momentary, dan keenam tak silap lock kot. Nah, macam tu lah lebih kurang. Okey, untuk on dia tekan sekali dan tekan dan hold untuk ganti level. Hold lagi untuk ni sampai dia low ni, moon kot. Untuk ramping dia dari low sampai ke turbo, dan dari mana-mana level pun korang boleh double click untuk turbo. Okey, untuk tukar ramping mode ke step mode, dari on ni klik 3 kali. 1 2 3. Okey, ini step mode. Tekan 1. Okay. Untuk pengetahuan korang, kalau
lampu ni dari rendah dia, lepas tu tekan dan hold dia naik. Lepas tu untuk 1.5 saat dia akan, kalau korang tekan balik dia akan naik je. So lepas tu tengok naik. So kalau korang dari mana-mana ni, dari dah lepas 1.5 saat tu korang nak turun, double click tau. Double click dan hold. Tu 2. Dia turun. Tengok set up balik. Double click, hold, dia turun. Lepas tu lepas 1.5 saat lagi, tekan macam tu dia turun. Kalau tidak, kalau korang tekan sekali saja, dia akan naik. Dia akan naik. Nampak? Dia naik. Sama juga dengan mood ramping. Kalau nak kasih turun pun macam tu. Dan untuk battery check tekan 3 kali. Tu 2 3. Okey, ini dia tunjuk 1 2 3 4. Klik laju tu dia maknanya 0.0. 4.0 tu. Dan untuk ganti ke beacon, ke mood lain, dari battery check ni tekan 2 kali. Ni sunlight ke sun apa entah ni. Sekejap saya baca dulu. Sunset, beacon, time check. Okey. Untuk beacon tekan 2 kali lagi. Ini beacon. Okey, tekan lagi 2 kali. Ni time check. Okey. Off. Dan untuk lock dia, untuk lock tekan 4 kali. 1 2 3 4. Okey, ni lock. Tekan pun takkan ni. Okey. Nak unlock balik tekan lagi 4 kali. Tu 2 3 4. Okey, untuk setting momentary dalam sekejap tu korang setting je dekat mana-mana level yang korang nak. Untuk low ke, contoh saya ambil low lah. Low, lepas tu off, tekan 5 kali. 4 5. Ni momentary, dia akan pergi kat tempat low saja dan sekejap. Dan untuk momentary ni dia tak ada patah balik nak kena restart. Cara restart dia pusing je ni. Dan tu balik. Longgarkan dia dan tu balik. Ni akan pergi ni. Kalau time nak momentary dalam mood high, last level lampu korang pergi kat high dan tekan 5 kali. Okay. Momentary ni tekan, dia menyala, lepas dia tak. Macam tu. Ni kat mood high, yang mana level yang korang tinggalkan tadi. Lepas tu untuk mood muggle pula, mood yang ke berapa tadi, mood yang ke-6, muggle mood ni, press 6 kali. 1 2 3 4 5. Okay, sorry tadi tak menyala lampu ni. 1 2 3 4 5 6. 6 kali. Ni muggle mood. Korang press kat level mana yang paling tinggi pun nanti lama sikit dah diturun. Diturun muggle mood. Okay, untuk pergi ke itu tekan balik 6 kali. Okay. Ni ke mood
semula lah. Okay, untuk ganti lampu ni, lampu indikator ni, bateri indikator ni, senang je, tekan 7 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ni terang, dan bila ni untuk terang saja ni, nampak? Dan tekan je, dia ada 3 tahap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ni dia berkelip . Dan tekan lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ni dia off. On saja dia bernyala. Dan untuk strobe dengan yang lain-lain, macam strobe light ni, bawah ni, strobe mode, candle mode, bright flash, party strobe dan tactical strobe ni, tekan 3 kali, yang kali ketiga tu hold. 1, 2, 3. Ni strobe. Untuk ganti dia ataupun untuk kurangkan strobe dia ni, boleh nak turunkan, nak slowkan, 2 kali hold. Dia akan slow. Nampak? Dia slow. Untuk kasih laju dia, untuk kasih laju, tekan dan hold. Tu. Untuk ganti mood, double klik je. Double klik. Ni strobe mode. Ni tak tahu antara boleh ganti keterangan ataupun tak. Rasanya tak boleh. Untuk ganti mood lain, double klik lagi. Ni candle. Ini macam obor . Lampu obor. Boleh je kasih cerah, dan double klik hold untuk turunkan mood dia. Dia macam lilin . Dan ganti mood beacon, double klik beacon. Bukan beacon, bright flash, sorry. Ni sama juga, nak terangkan dia, hold. Sekali hold. Kalau untuk turun, 2 klik hold. 2 klik hold. Dan last party strobe, double klik party strobe. Ni sama je macam tactical strobe. Boleh naikkan dia, lajukan dia. Ni laju. Dan untuk slowkan, double klik hold. Party mode sama je macam tactical. Lajukan balik. Off. Tu saja untuk lampu ni. Sekarang saya nak bawa lampu ni kat luar, nak tengok kecerahan dia. Sekarang saya ada kat luar. Saya nak start dari step mode, dan saya akan start dari low. Ni low. Tengok tak berapa nampak, dan saya nak up level. Ni level 2. Lampu ni dia tak bagi tunjuk lumen berapa, so saya cakap level berapa je. Dia ada 7 level sebelum turbo. Kat sini. Saya nak up level. Ni level 3.
Okey, terang Goal yang belakang tu pun dah boleh nampak dah 50 meter. Okey. Saya nak up level dekat sini. Level 4. Terang Tengok. Terang. Okey. Tu pun yang belakang sana tu dah boleh nampak dah jelas untuk pandangan mata. Okey, saya nak up level. Ni level 5. Tengok terang. Dia punya ni. Tu dalam 20 meter punya goal. Okey. Baru nampak tu. Goal belah sana tu. Okey, saya nak up level dekat sini. Nak tengok. Okey, ni level 6. Okey, terang Tu 50 meter tu goal tu ujung. Terang. Tengok dia punya ni. Hutan tu pun dah boleh nampak pokok-pokok ujung tu. Okey. Saya nak pergi level paling high. Level 7. Sebelum turbo Kita tengok. Okay. Tengok memang terang. Dia punya float tu pun korang boleh tengok. Terang. Dan saya akan turbo. Klik. Ni turbo. Korang tengok. 3500 lumen. Okey. Tu 20 meter punya goal. Okey, dan saya nak buat ramping mode dekat sini. Start on dulu. Tu 2 3. Okey, ni ramping mode. Nampak. So kat sini. Ni moonlight Moonlight dia memang kecil je kalau dari ramping ni. Kalau dari step mode dia tak sampai moonlight. Kalau dari ramping dia dari moonlight sampai ke turbo. Boleh tengok. Ni moonlight. Saya tak tahu berapa lumen. Okey. Terang. Turun. Up balik. Okey. Up. Terang. Memang cukup terang. Isi 01. Okey. Itu saja untuk lampu ni. Okey, ni untuk kamera yang lebih jelas berbanding kamera biasa. Dia hampir sama dengan pandangan mata. Dan tengok ni. Cukup terang kan? Nampak. Ni turbo. Korang boleh tengok terang dia macam mana. 50 meter tu. Tengok sini. Turun. Paling low moonlight. Ini moonlight.
Up. Tengok terang dia macam mana. 3000 lumen. Okey, itu saja. Itu saja dari saya untuk lampu Astrolog EC01 ni. Memang lampu dia cukup terang dan bila dekat mode turbo dia panas sampai ke sini. Okay. Dan untuk video tadi saya buat satu kamera handphone biasa dan satu lagi untuk kamera yang lebih kurang pandangan mata, lebih cerah untuk beam shot. Kalau itu sajalah. Kalau anda suka dengan video saya, tolong share, like dan subscribe channel saya. Itu saja. Terima kasih.